Baik, hari ini empat kluster baru dikenal pasti melibatkan Sabah, Negeri Sembilan, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Jelas Tan Sri Dr. Nur Hisham, kluster Jalan Tuaran di Kota Kinabalu, Sabah adalah hasil saringan di tempat kerja. 43 daripada 86 individu yang disaring dikesan positif. Kluster yang kedua ialah kluster Jalan Haruan. Kluster ini melibatkan daerah Seremban di Negeri Sembilan. Kes-kes awal dalam kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 November, hasil saringan pekerja-pekerja di sebuah kilang. Sehingga 27 November, sejumlah 300 individu telah disaring, di mana 118 kes telah dikesan positif dalam kluster ini. Ini melibatkan 10 kes warga negara dan 108 kes bukan warga negara. Kluster Tapak Bina Putih Lama melibatkan daerah Lembah Pantai Kuala Lumpur, hasil saringan bersasar ke atas pekerja di sebuah tapak binaan. Manakala kluster Beringin pula melibatkan daerah Timur Laut, Barat Daya, Seberang Perai Selatan dan Seberang Perai Tengah di Pulau Pinang, hasil saringan individu bergejala. 37 daripada 3,116 individu yang disaring telah dikesan positif. Satu kluster diisytiharkan tamat hari ini, iaitu kluster Omadal, menjadikan jumlah kluster tamat sebanyak 173.